Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim, amma ba'du. Jadi insya-Allah kita sambung pada episod yang ke-9 pada kali ini. Kita menceritakan masih lagi dalam topik pasal Dajjal, tanda besar kiamat yang kedua, yang mana pada episod yang ke-8 kita ceritakan, kita gambarkan kepada kalian semua macam mana suasana sebenar Dajjal. Kita bagi gambaran sahaja, boleh jadi lebih teruk lagi insya-Allah, sebab dahsyat sangat zaman Dajjal. Untuk episod yang ke-8 kita bagi gambaran. Untuk episod yang ke-9 kita sambung siri berkaitan dengan Dajjal, kerana dalam banyak-banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan perihal Dajjal, ada satu hadis Nabi yang Nabi ceritakan kepada para sahabat, akan keluar seorang pemuda zaman ni, waktu ni sudah pun menjadi pemerintahan Dajjal. Dajjal menguasai bumi ketika itu. Sangat banyak pengikut Dajjal ketika itu. Dajjal pun telah pun keliling satu bumi. Ketika itulah Nabi kata akan keluar seorang lelaki. Nabi memuji lelaki itu, Nabi memuji pemuda itu, tapi Nabi kata jangan ikut macam pemuda itu. Nabi memuji dan Nabi nasihatkan kepada kita, jangan kalian ikut macam pemuda itu. Sebab apa? Sebab Nabi telah pun bagi tahu kepada kita, andai kata kalian dapati Dajjal pun sudah keluar, jangan sesekali kalian dekati Dajjal. Jangan pernah nak pergi bertemu dengan Dajjal. Jauhkan diri daripada Dajjal. Nabi telah pun bagi nasihat kepada kita. Sebab itulah Nabi kata jangan ikut macam pemuda ini. Tapi Nabi memuji keberanian pemuda ini, yang mana pemuda ini sangat beriman kepada Allah, tak takut akan mati. Bila mana dia decide, dia buat keputusan untuk keluar daripada kawasan dia, untuk pergi bertemu dengan Dajjal. Sebab apa? Dia sangat marah ketika itu. Orang beriman sangat marah ketika itu, kerana mereka melihat sangat ramai dalam kalangan manusia ketika itu yang makin kufur kepada Allah, menjadi pengikut Dajjal. Sebab itulah pemuda tadi marah, makin ramai orang beriman mati dan sebagainya. Sebab itulah dia decide, dia buat keputusan untuk keluar daripada kawasan untuk pergi bertemu dengan Dajjal. Maka ketika mana dia melangkah pergi ke kubu Dajjal, Dajjal ni ada kubu, dan di pintu pagar-pagar kubu ada penjaga. Ketika mana pemuda tadi, kata Nabi SAW, ketika mana pemuda tadi pergi kepada kubu Dajjal, sampai ke pintu kubu, dia bertemu dengan penjaga. Pengikut Dajjal menjadi penjaga ketika itu. Tanya penjaga kepada lelaki itu, wahai pemuda, ke mana kamu nak pergi? Maka ketika itulah pemuda tadi kata, aku nak bertemu dengan Dajjal, sang penipu besar. Bila mana penjaga tadi, pengikut Dajjal tadi, dengar saja yang pemuda tadi mengutuk Dajjal, marahnya mereka sampaikan mereka nak bunuh pemuda tadi. Lalu mengatakan, wahai pemuda, mengapa kamu mengutuk Tuhan kami begitu? Tengok, panggilan pengikut Dajjal ketika itu kepada Dajjal adalah Tuhan. Itulah panggilan yang akan dipanggil oleh manusia yang dapat bantuan daripada Dajjal, yang menjadi pengikut Dajjal, yang mana mereka akan memanggil Dajjal sebagai Tuhan. Bila mana penjaga tadi nak membunuh pemuda tadi, datang pengikut Dajjal yang lain yang menghalang perbuatan mereka. Jangan sama sekali kalian membunuh pemuda tadi, kerana Tuhan kita telah pun memberitahu kepada kita, Tuhan kita telah pun memberi amaran kepada kita, jangan pernah kalian membunuh, kerana aku saja yang boleh membunuh. Tengok, mereka ingat apa yang disampaikan oleh Tuhan mereka, itu Dajjal. Apa panggilan, hormatnya mereka, sayangnya mereka kepada Tuhan mereka. Bila mana dihalang, maka pemuda tadi dibawa bertemu dengan Dajjal. Bila mana bertemu dengan Dajjal, soalan pertama Dajjal akan tanya kepada pemuda tadi, soalan yang biasa, alastu bi rabbikum, bukankah aku ni Tuhan kamu? Bukan jawab pemuda tadi. Dan Dajjal tanya, kenapa kamu tak nak beriman kepada aku?
Kenapa kamu tak nak beriman kepada aku? Apa yang menyebabkan kamu tak mau beriman kepada aku? Ketika itulah pemuda tadi kata, apa yang menyebabkan kamu tak mau beriman kepada aku? Kerana andai kata sesiapa sahaja yang beriman kepada aku, mereka akan hidup semewah-mewahnya, sekaya-kayanya. Tetapi kamu tak mau beriman kepada aku. Lalu ketika itulah pemuda tadi menjawab soalan yang ditanya oleh Dajjal, dan jawapan yang dijawab oleh pemuda tadi dengan suara yang sangat lantang, dengan suara yang sangat kuat, yang menyebabkan seluruh pengikut Dajjal dengar. Dia kata, sesungguhnya ini adalah Dajjal, kamu adalah Dajjal yang telah pun dikhabarkan oleh Nabi SAW, sang penipu besar. Ketika itu didengari oleh seluruh pengikut Dajjal, naik kemarahan Dajjal. Marah Dajjal kepada pemuda tadi, yang menyebabkan Dajjal sangat marah. Dia belah dua badan pemuda tadi. Kata Nabi, satu badan ke sebelah kanan terpelanting jauh nun di sana, dan sebelah badan kiri tadi terpelanting no jauh di sana. Ingat, ini telah pun diceritakan oleh Nabi 1400 tahun yang lalu. Sebab itulah bila mana pemuda tadi dia nak keluar daripada kawasan dia, dalam perjalanan dia tu, dia teringat satu hadis Nabi. Hadis inilah yang kita bincangkan. Dia teringat, ketika itulah dia baru tahu dialah yang dimaksudkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dialah orang yang dimaksudkan oleh Nabi. Sebab itulah pemuda tadi tahu apa soalan yang akan ditanya oleh Dajjal, apa yang berlaku kepada dia akan datang. Sebab apa? Sebab Nabi telah pun ceritakan kepada kita 1400 tahun yang lalu. Sebab itulah pemuda tadi tak takut. Dan ketika mana pemuda tadi telah pun dibelah dua badan dia, ketika itulah Dajjal tanya kepada pengikut dia, wahai pengikut aku, andai kata aku cantumkan balik tubuh badan pemuda tadi, apa kalian akan kata kepada aku? Apa kalian akan buat kepada aku? Dan ketika itulah kata pengikut dia, wahai Tuhan, sesungguhnya kamu adalah Tuhan yang maha hebat. Kamu adalah Tuhan yang maha hebat. Itulah gelaran panggilan kepada Dajjal ketika itu. Lalu Dajjal pun cantumkan kembali tubuh badan pemuda tadi. Lalu bila mana Dajjal tanya lagi kepada pemuda tadi, bukankah aku ni Tuhan kamu? Dan ketika itulah pemuda tadi kata, tidak, kamu adalah sang penipu yang paling dahsyat di atas muka bumi. Dan ketika itulah Dajjal mengeluarkan pisau, kata Nabi. Dia keluarkan pisau, dia memegang pemuda tadi, dan dia nak sembelih pemuda tadi, dan Allah bagi karamah kepada pemuda tadi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bagi karamah yang mana ada dua pandangan. Seluruh badan pemuda tadi dijadikan oleh Allah menjadi keras seperti tembaga, yang menyebabkan Dajjal tak boleh nak apa-apakan badan pemuda tadi. Pandangan pertama, dan pandangan kedua, Allah menjadikan di bahagian lehernya sahaja keras seperti tembaga, yang menyebabkan Dajjal tak boleh nak sembelih badan pemuda tadi. Wallahu alam yang mana satu. Dan ketika itulah bila mana Dajjal dah tak boleh nak buat apa-apakan badan pemuda tadi, kata pemuda tadi kepada Dajjal, wahai Dajjal sang penipu, mulai hari ini kamu tidak akan boleh membunuh sesiapa sahaja dalam kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu tak akan boleh apa-apakan umat Nabi. Kamu tak akan boleh lagi bunuh umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ketika itu sangat ramai pengikut yang ikut kepada Dajjal. Sampaikan Nabi gambarkan ramai mana akan follow Dajjal, macam mana rapatnya mereka follow Dajjal. Ketika itu Nabi gambarkan seumpama seekor lebah yang mengikut tuan dia, mengikut ketua dia daripada satu tempat ke satu tempat. Lebah bila mana mereka nak bergerak, bila mana mereka nak keluar daripada sarang, mereka akan bergerak berkelompok, kan? Sangat ramai, sangat banyak. Itulah gambaran yang Nabi gambarkan kepada pengikut Dajjal, yang sangat sayang kepada Dajjal, sangat yakin kepada Dajjal, dan sangat taat setia mereka kepada Dajjal. Dan berhati-hatilah kepada mereka golongan yang fasik. Dekat IC Islam, tetapi mereka tak pernah buat seperti Islam. Mereka lah golongan yang fasik, kerana mereka tergolong dalam golongan yang mengikut Dajjal. Dan ketika itulah dahsyatnya fitnah Dajjal. Maka satu hari Dajjal ni akan pergi kepada seorang manusia, yang mana manusia ini ada iman, tapi nipis sangat iman manusia itu. Dia pergi bertemu dengan manusia ini, tak kisahlah lelaki ke perempuan. Dia pergi bertemu dengan manusia ini yang ada iman sangat nipis. Dia tanya kepada
manusia ini, bukankah aku ni Tuhan kamu? Dia ada iman. Dia kata, bukan, kamu bukan Tuhan aku, kamu adalah Dajjal. Maka Dajjal pun tadi bila mana dengar macam tu, Dajjal tawarkan kepada manusia tadi yang ada iman nipis tadi, andai kata, wahai pemuda, andai kata aku tawarkan kepada kamu, aku hidupkan orang yang kamu sayang, ibu kamu ke, ayah kamu ke, suami kamu ke, isteri kamu ke, anak-anak kamu ke, adakah kamu nak beriman kepada aku? Itu tawaran yang Dajjal buat. Dajjal, kebolehan Dajjal nak hidupkan dan nak matikan manusia sangat mudah bagi dia. Dia nak turunkan hujan dekat kawasan mana, terserah kepada dia. Sebab itulah ulama kata, seluruh sihir yang ada di atas muka bumi, seluruh sihir yang ada terkumpulnya pada Dajjal. Sebab itulah dia mudah nak hidupkan dan nak mematikan orang. Sebab itulah ditawarkan kepada manusia tadi, andai kata aku hidupkan orang yang kamu sayang, orang yang kamu rindu, adakah kamu nak beriman kepada aku? Ketika itu jugalah tergugat iman pemuda tadi, bila mana dia melihat Dajjal menghidupkan orang yang dia sayang. Ketika itulah dia mengaku, ya betul, kamulah Tuhan aku. Sebab apa? Dia sudah pun melihat orang yang dia sangat sayang, orang yang dia sangat rindu berada di hadapan dia, yang telah dihidupkan oleh Dajjal. Ketika itulah dia mengaku yang Dajjal ni sebagai Tuhan dia. Dia lupa, dia tak tahu yang Dajjal telah pun, ataupun syaitan membantu Dajjal, yang mana masuk dalam tubuh manusia menjadi ahli keluarga yang dia sangat sayang. Itulah kebolehan Dajjal, itulah fitnah Dajjal. Sebab itulah Dajjal merupakan fitnah yang paling kuat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan satu hari juga Dajjal akan mendatangi manusia. Bila mana Dajjal mendatangi manusia, ingat, orang beriman daripada jauh lagi dah nampak Dajjal ni kufur, maka mereka tidak akan pergi bertemu dengan Dajjal, tidak akan pernah mendekati Dajjal. Adapun mereka yang tak boleh nak melihat tanda kufur dekat dahi Dajjal, 3 golongan, bukan Islam, fasik dan munafik, mereka akan melihat Dajjal seorang manusia yang sangat mulia. Mereka akan pergi bertemu dengan Dajjal. Ketika itulah Dajjal akan didatangi oleh 2 orang makhluk. Kata Nabi, malaikat akan pergi duduk di sebelah kiri dan di sebelah kanan Dajjal. Dan ketika itu manusia boleh melihat seolah-olah orang yang alim berada di sebelah Dajjal. Dajjal akan kata, soalan pertama, ayat pertama Dajjal akan kata, bukankah aku ni Tuhan kamu? Dan ketika itulah malaikat di sebelah kanan akan kata, tidak, kamu menipu. Malaikat yang berada di sebelah kanan Dajjal akan kata, tidak wahai Dajjal, kamu adalah penipu. Tetapi sayangnya, kalimah, ucapan yang disampaikan oleh malaikat yang pertama di sebelah kanan Dajjal tu, yang mengatakan Dajjal ni sang penipu, tidak didengari oleh manusia. Manusia tak dengar ucapan dia. Maka ketika itu jugalah malaikat di sebelah kiri pun akan kata, ya, betul apa yang dikata. Padahal malaikat di sebelah kiri nak mengiyakan apa yang dikata oleh malaikat sebelah kanan. Tetapi manusia tak dengar apa yang disampaikan oleh malaikat di sebelah kanan. Manusia hanya dengar apa yang disampaikan oleh Dajjal, dan manusia menganggap malaikat di sebelah kiri mengiyakan apa yang disampaikan oleh Dajjal, yang menyebabkan manusia pun tertipu pada ketika itu, yang menyebabkan ramai lagi manusia akan menjadi pengikut Dajjal, kecuali orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana mereka tak pernah meninggalkan solat, yang mana mereka tak pernah mempertikaikan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berhati-hatilah mereka, berhati-hatilah kalian yang selalu sahaja mempertikaikan apa jua yang Allah perintahkan kepada kita. Asyik mempersoalkan kenapa perlu tutup rambut, asyik mempersoalkan kenapa perlu bayar zakat, asyik mempersoalkan kenapa perlu solat dan sebagainya. Perangai yang macam ni telah pun berlaku kepada umat Nabi yang terdahulu. Perangai mereka yang susah, perangai mereka yang degil. Kita tengok pada hari ini, itulah yang berlaku kepada masyarakat kita. Sudah pun teruk masyarakat kita pada hari ini, yang mana mereka menganggap orang yang tinggal solat itu adalah benda yang sangat-sangat hebat. Bahkan mereka bangga yang mereka tinggal solat. Manusia pada hari ini mengangkat, mensanjung mereka-mereka yang tidak tutup aurat, menjadikan mereka ni sebagai idola-idola kita. Itulah yang menjadi fitnah.
Sebab itulah tak hairan bila mana Dajjal keluar, sangat ramai yang menjadi pengikut Dajjal, sebab manusia tidak akan boleh melihat tanda kufur dekat dahi Dajjal. Jadi itu untuk video kita pada kali ini, untuk episod yang ke-9 menceritakan topik Dajjal. InsyaAllah untuk episod yang ke-10 kita akan masuk siri tanda besar kiamat yang ketiga, akan munculnya Nabi Allah Isa alaihi salam. Dan episod yang ke-10 kita akan bincangkan peperangan di antara pasukan Dajjal akan bertemu dengan pasukan Imam Mahdi, insyaAllah. Itu sahaja untuk episod pada kali ini. Moga-moga pada kali ini memberi manfaat kepada anda. Boleh kongsikan kepada ahli keluarga, ajak kawan-kawan, ajak ahli keluarga, adik, abang dengar video ni biar mereka pun faham apa yang akan berlaku satu hari nanti. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.